Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Dola come back guys, come on. I'm super excited, you know. You super excited, I'm also. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ah! Sabronso guys. Oh my god, Shasha. Why you got 10, Shasha? Why? Kenapa kau orang ni bergelap ni? Oh my god, Slay. Slay, Tabby. Tabby. Oh my god. Oh my god. I'm super sorry. Come on. Oh my god, Angel. Angel, Angel. Kami kami sayang kita. Kami sayang kita, Angel. Oh my god. Ta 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 ta. Ah! Oh my god, choreography is so late. Come on, guys. Oh my god. Angel! Oh my god, Debbie. Oh my god, so pretty. Oh my god. Angel, kami sayang kita aja. Kami sayang kita kita kan kita sayang kami kah? Angel slay, slay Angel. Oh my god. Aku tak tahu apa, aku tak tahu kenapa, tapi mereka punya outfit yang merah ni kan, oh my god. Oh my god. Oh, only and Oh, only Tabby and Sabronzo got get a red outfit. Oh my god. Sabronzo! Oh my god. Oh my god, 3.2k live chat right now. Oh my god, slay, slay, slay. Sabronzo dia dia match lah. Dia match dengan dengan dia punya rambut tu. Curly. Oh my god, this song is so so catchy guys. Red outfit! Woo! Woo! Oh my god, so Sabronzo, mommy, Shasha. Where's Debbie and Angel? Angel! Debbie! Oh my god. Oh my god. That's all? That's all? That's all? Oh my god. Oh my god. I don't know. I don't know what. Saya tak tahu nak cakap apa. What is it? What is this? Next comeback guys. Next. Mereka comeback lagi guys. Oh my god. What is this? What is this? What is this? Come on, guys. Tak ada apa-apa lagi. Okay. Guys, did you see that? Yang last scene tu. Mungkin kita tak nak apa tu, kita tak nak diperbodohkan lagi lah. Memang memang itu next comeback tu. Okay. Saya dah tahu sangat dah konsep universe universe ni macam mana, universe ni macam mana. Oh my god. Dia suka bagi spoiler yang ujung-ujung tapi kita tak perasan pun kan. Dolla punya Dámelo music video ni kan. Saya pun lagu ni pun so catchy guys. Akhirnya saya dapat dengar full. Malam ni saya dengar full tau. Saya selalu dengar dekat TikTok tu kan spoiler dia pun terlalu banyak. Oh my god. I love so much. I love so much this. Okay, saya nak tengok lagi, okay? Okay guys, itu saja saya punya reaction, okay? Kita jumpa lagi. Bye.